alaihi hullatun hamra. Baginda Nabi SAW pada waktu tersebut memakai dua helai pakaian yang berwarna merah. Hullah ini biasanya disebut apabila ada dua pakaian, pakaian atas dengan pakaian bawah. Yang atas ni tak kita panggil sebagai kamis ataupun ridak biasanya, ataupun yang bawah ni kita sebut sebagai izar, seluar ataupun kain sarung. Tak, itu bila sepasang tu kita panggil sebagai hullah. Hullah ni biasanya sepasang. Hamra, warna merah. Khilaf di kalangan para ulama, boleh tak kita pakai warna merah semata-mata merah? Boleh ataupun tidak merah semata-mata merah? Tak ya. Merah semata-mata merah boleh ke tak? Khilaf. Tetapi sebahagian para ulama dia kata boleh. Tak, sebahagian kata tak boleh untuk pakai merah semata-mata merah. Macam kalau kita pakai baju Melayu yang merah, sebahagian ulama kata tak boleh, ditakwil. Hullah di sini hamra dengan erti kata ada stripe, ada garis-garis yang mana berwarna merah. Kalau tuan-tuan pernah tengok jubah Morocco kan, yang bukan yang Syekh Said Kamali pakai tu, yang jubah Morocco yang dia ada warna terang, kemudian dia warna tu pudar sikit, kemudian terang balik, dia stripe macam tu lah, macam baju t-shirt kan. Jadi setengah ulama kata macam tu, hamra di situ dengan erti kata stripe-stripe tersebut. Dia bukan warna merah semata-mata merah. Sebahagian ulama kata gitu. Tetapi kenyataan yang kata makruh dan seumpamanya diingkar oleh Al-Imam Syaukani di dalam Nailul Autar, sebab dia kata orang Arab bila dia bercakap alaihi hullatun hamra, bila dia kata pakai pakaian berwarna merah, lisan Arab, bahasa Arab, bila kita dengar, kita akan nampak merah lah tuan-tuan. Betul tak? Kita tidak akan nampak benda itu sebagai adanya garis-garis berwarna merah, hiasan merah di sana sini. Tak. Bila kita dengar alai hullatun hamra, sekali macam kita kata sayyaratun hamra. Tak, kereta warna merah. Kita akan nampak merah betul lah. Tak, secara keseluruhan merah. Jadi ini antara perbahasan fiqah para ulama, sama ada boleh tak boleh. Kita mazhab Syafi'i tak ada masalah, boleh. Sebab tu kita orang Melayu ni pakai baju warna merah, tak, baju Melayu merah, itu ini merah. Sebab pada mazhab kita tak apa. Tapi kalau pergi ke setengah-setengah tempat, pelajar yang mana pakai baju merah betul, dan ustaz akan tegur. Macam di madrasah kami, sebab mereka adalah Hanafi, jadi mereka akan tegur pelajar yang mana pakai kopiah merah, macam kopiah Raihan tu. Sebab apa? Warna merah ni pada mereka makruh untuk dipakai jika semata-mata merah. Wallahu a'lam bissawab.